Ya apa sih dulu na aja lah. Kaling bongi, sih juga gombal jadi. Oh, tadi tak apa cung. Ini loose sih tanda, tau gue lah. Oh, jadi lah. Ya apa sih dulu na aja lah. Tole ya apa dulu na. Hahaha. Ya, bye. Ama ada ni kiu tang. Ama ada. Oh, ringmer aja nggak sutli. Oh, tapi ama ada ni cafe dari. Oh, tanah kau terus di langgah sih nggak sulit lah. Ani nggak jual minta. Ani odi, kurang zo ta. Jadi, kiki tangan dari tangan zo. Lihat sih ni kiki di zo. Ani ini di ngaran haji uta ini di a few moments later oh tadi ta thamungi la ama dangara ni kalingbong gi thegi bo gombal jeri ha thongu tu thongu tu de ta jo de re re gi bala wok chin de di kalingbong gi russian lensa tipu russian apa entah kaling pungi, deh 11 mile jadi. Deh, dah hegi bawa gomba. Sana, kaya lagi ya, canggih loh ini sedih dah. Ha. Deh, Tasha, alafagi di Tasha di tabzang. Cheme parsa che.
你怎么听不懂我理的了？金刚，金刚，下下啊！哦，咋的？那是当啥子？给啥子了？啊，你这个这个我们不懂，我的，看了那个座机，看嘞。我了格林，我了四个人了，恐怕要四个车站，我的车子工作就多少，我的是的，八。啊，你看嘞，理解了。哦，这什么的？他们自己是得我来了。给这些的水，啊，你 single 工作的，你丢包机工作的，那是在我的来的。他给这些干了嘛啥我的？啊，你那个那样难做罢了，你花了手机，啊，你俺子去了去找什么找，抢抢。你听着，你怕了？对不对？走路真是猪。你来怕了？你来怕了？呼！哈哈，不是你，不是你，哦，对的。Gomba jenilai re, ini pala lah, coconut. Kalau orang dah gomba jenilai. 2,000 years later. Oh, tadi, tangan tadi ni sugya tangci dah subu. Ani, this nyam ba. Ani, ni ku tadi anda lain ba. Ani, dah kalau re. This kalau this six thousand so, ama dah pala dah. Sasai le, sangat disturb si mes. Ah, ama. Tak mahu orang ni kalas lah, tak? Padahal, cahdin tu sih ni siapa? Tang orang ni, sejak hang la do, dis cam-cam jik dari, tak? Ale. Tak mahu orang ni de, ale. Kita susu tu siapa? Oh, tadi. Tang ini, oh, cuci sili tu, tunggu sama apa? Ha. Nampi dis ya, nampi besar ni malah tak kunci cuci ya, ni je tunggu jauh jauh tapi tu. Ani ini yang tak hang mas, nampi tak pah hande tiri nak hang mas, minjai tolo kampiu nak hasil. Ani hang tu jadi tu kod dikit ama, ngade. Pinjau aja sesuatu dikit ya. Okay, ani tadi di sini lah. Deh, tadi polis thana kaling pons. Di la jumper coklat orang tu. Hang tu jadi apa? Oh, tadi kaling pons aja cik. Ini nang korang sekarang. Oh, nanti korang jauh dah kuring bujur ni dah. Tiada. Cepat lagi rujuk tu, bet korang ya. Deh, tadi thanda ini cum, ini loose rujuk thanda, tau gol. Ani, tadi jel tu biji mungkin cuy rujuk. Siapa di, hama je dah, di nzupi aku tu dah ya. Tiada, apa tu? Oh, tadi. Tadi M di New Show saya sih, cuma L di yang cerah gitu sih. Dia sama macam si Gary. Dia cerah dah. Ama, dah susu dah. Kurang bujil ni. Oh, oh, tadi di sana ni, tadi ni mana tu ini rumah dah pun lah, pergi jauh ya. Di sana ni siapa dah dah, kafe ama, pas semua tu. Cakap di New, tadi New lah, cakap di New siapa ni? Gong chik pun ang lebe tu sim ang la tap ta chi cha song cha shim bu chi tong ju sam lu chi tang tu ge ge she re the sam la yang yang ko pe che ge ge ri ma tu che ma do ya man na na ni te wa di ka ta me do ge da mi te din ang tong ma ni Tadi ad cafe lah jo, sah tadi kaling bong di park lalu ye. Ada pinjau gi, tunggu si masih tuja. Si masih lelak. Si masih lelak, orang kalau ada. Shoot to shots. Shoot to shots. Shoot to shots. Don't put shots. Good, good. Did you come here to call them? Come here to have a pay suit. The other cups. I'm going to get it. I'm going to get it. I'm going to get it. Ani terus cini teringgi ngigi minum di Dubai ni, deh. Ani dapat sahina subscribe cipta majir na, lah.
Tadi ama nyamdala tizi yaku shite raso. Ani de nyade cash. Dis. Chaku chi changlo. Subscribe chi de majir na chi lebe pa jis. Lebe list no dusa. De solo.